السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد كتاب الشكر بعد الله تبارك وتعالى كان bersama-sama pada pagi ini kita dapat diberikan peluang lagi oleh dalam pengajian kita dalam kitab Ad-Da' wa Dawa' karangan Syekhul Islam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu taala dan kita masih lagi membincangkan berkenaan dengan apa yang beliau rahimahullahu taala bawakan berkenaan dengan uh, hukuman dosa-dosa yang boleh simpulkan semula uh, di mana kita dah baca sebahagiannya itulah perkataan musannif rahimahullah taala daripada fasal yang baru ini itulah fastahdir ba'd al allati rattabaha Allah subhanahu wa ta'ala 'ala wa jawwiz usul ba'dha ilayk maka ingatlah sebahagian daripada hukuman-hukuman yang Allah subhanahu wa ta'ala telah jadikan dia sebagai kesan ataupun perkara yang akan disebabkan oleh dosa dan anggarkan ia boleh berlaku sebahagiannya kepada kamu. Kan? So di antaranya dah sebut di antaranya famin hal khatmu ala al qulubi wal asma'i wal ghishawati ala absar. dan berkenaan dengan keadaan hati bagaimana satu hati itu apa nama uh, hati menurut ulama salaf ada hati yang Berlegar-legar di sekitar arash di sisi Allah Taala dan ada hati yang Berada di bumi ini di tempat-tempat yang kotor Rasulullah Al-Afiyah So ini semua beliau ceritakan kepada kita Tentang hukuman Ataupun kesan dosa, kesan buruk dosa Kepada hati kita Kepada spirit kita, kepada dalaman kita Allahul Mustaan Dan uh, Beliau telah menyebutkan juga tentang bagaimana orang yang buat dosa ini sebenarnya perangai ataupun akhlak mereka itu uh, disamakan dengan hayawan. Ha? Di antara kesan dosa juga ialah ditukarkan. Ditukarkan hati ataupun perangai kepada perangai hayawan. Nasrullah al Dan mana perkara ini sebagian dalam datang dalam hadis. Ibn Qayyim rahimahullah kalau kita perasan apa yang beliau bahaskan tentang ...penukaran hati ataupun perangai kepada haiwan ini beliau telah memberikan kita satu tafsiran yang menghimpunkan kepada dua-dua uh, pendapat para ulama tentang masalah hukuman ditukarkan makhluk manusia ini menjadi haiwan sebagaimana datang dalam sebahagian hadis Nabi alaihi salatu kita dapati ada beberapa dosa yang diancam uh, yang diancam hukumannya adalah ditukarkan seseorang itu menjadi haiwan. Masalahnya dalam hadis Nabi SAW kata, apakah tidak takut seseorang kamu dia mengangkat kepalanya sebelum imam? Okay. Maksudnya dia mendahului imam dalam dalam salat jamaah. Ayuhawwil Allah atau surat himar. Apakah kamu tidak takut perbuatan yang sebegini rupa mendahului imam ini kesannya dosanya Allah Taala akan hukum kamu dengan ditukar rupanya wajahnya menjadi himar, menjadi keldai. So ini satu ancaman antara bentuk dosa yang diancam, ditukar kejadian. Di antaranya ma'ruf hadis Nabi SAW tentang tersebarnya apa nama muzik, apa nama arak, zina apabila perkara-perkara ini di, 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 dihalalkan, diistihlalkan. Dianggap benda itu biasa, tidak mengapa. Dianggap sebagai mencari rezeki, Bahkan anda tengok baru ni ada satu Apa nama Artis eh? Dia pertahankan Apa nama Dia punya maksiat dia Dalam program Anugerah Bintang Popular tu dia ha? Eh? Bagi dia ini adalah essential Sebab nak cari rezeki untuk keluarga So bagi mereka ini adalah rezeki ah ha, Bagi mereka ini rezeki Kalau kita tanya pun mereka kalau mereka menang Tandingan apa Tandingan bintang anugerah-anugerah yang maksiat ni depa bagi depa alhamdulillah syukur. Nasallallahu al alafiyah. Tak ada rasa tak ada rasa bersalah nak. Lah. Ha. Jadi Nabi sebut dalam hadis riwayat Bukhari dan Abu Daud dan lain-lain depa -lain, ni juga akan ditukar oleh Allah Taala menjadi Khiradatan wa khanazir. Ditukar menjadi kera dan babi. Jadi Ibn Qayyim rahimahullah taala memberikan kita di sini fahaman bahawasanya maksud tukar di sini memang ulama hadis bila bincang bab ni dia ada dua aliran satu aliran kata tukar dia memang tukar betul jadi binatang betul dan ada pendapat yang mengatakan tukar di sini tukar perangai jadi Al-Qayyim kata sebenarnya kedua-duanya boleh sama ada tukar dia bermula tentulah sekali dengan tukar perangai so maknanya bila dia bergelumang dengan maksiat-maksiat ini perangai dia akan bertukar daripada perangai manusia yang sejahtera yang lurus akhlaknya yang lurus fitrahnya dia akan berubah Perangai dia akan berubah Dari perangai binatang. Dan lama kelamaan, kata Ibn Qayyim rahimahullah, dia akan boleh membawa kepada hukuman itu sampai ke tahap berubah kejadian terus seperti mana yang berlaku kepada golongan Yahudi. So, maknanya tidak mustahil kedua-duanya boleh berlaku. Fasubhanallah ikan min qalbin mankusin wa sahibuhu la yash'ur wa qalbin mansukhin wa qalbin maksufin bih. Wa, wa kan min maftunin بفناء الناس عليه ومغرور بستر الله عليه ومستدرج ومستدرج بنعم الله عليه وكل هذه عقوبات وإهانة ويظن الجاهل أنها كرامة وبنى أغنية من أنك وبنى yang hatinya sebenarnya na'udzubillah min telah ditebalikkan oleh Allah Ta'ala. Yang telah ditukar kejadiannya. Yang telah dipadamkan cahayanya. Mereka ni menyangka mereka dalam keadaan baik-baik sahaja. Bahkan mungkin mereka menyangka Allah sayang mereka. Mereka menyangka mereka adalah golongan yang diberikan kurniaan oleh Allah taala. Sedangkan mereka tidak sedap, mereka sedang dihina oleh Allah tabaraka wa taala. Nasalullah al-alfiyah. Jadi ini di antara uh, apa nama kita kata bentuk apa nama uh, apa nama dosa yang uh, hukuman dosa Itulah uh, di, diubah maskhul qalb diubah apa nama hati itu apa nama perangai bentuk apa, hati kepada rupa haiwan wa minha makrullah bil wa mukhada'atuhu lil mukhadi'i wa istihza'u bil wa izaratuhu li qalbi az-zaghi 'an al-haq juga hukuman dosa kesan dosa kepada hati kita ini ialah Makrullahi bil makir. Makar Allah kepada orang yang buat makar. Dan mukhada'ah Allah kepada orang yang melakukan mukhada'ah. Dan istihza Allah terhadap orang yang beristihza dengan agamanya. Dan izarah Allah Ta'ala lencongkan hatinya. Orang yang telah melencong hatinya. Maksud apa di sini Ibn sebut ialah. Di antara hukuman dosa. Di antara hukuman dosa yang ramai orang tidak perasan yang berlaku kepada hati manusia ini naudzubillah min zalik ialah di perdaya akan oleh Allah Subhanahu wa taala al makru al makru maknanya apa maknanya membuat satu uh, hukuman ataupun perkara buruk hukuman perkara buruk dalam keadaan orang tu tidak sedar orang yang kita nak timpakan benda buruk kepada dia itu dia tak sedar kata kita sedang buat satu rencana untuk mengenakan keburukan kepadanya ini makna al-makru dan seperti mana ini adalah sifat yang sabit bagi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman Allah taala wa makaru wa makara wa Allah wallahu khairul makirin wa makaru wa makara wa Allah wallahu khairul makirin bukan maksud dia Allah merancang kita merancang ya maksudnya adalah Allah membuat satu rencana jahat supaya kena kepada orang yang buat rencana jahat juga secara diam-diam. Seperti mana mereka buat rencana jahat kepada Nabi Isa AS. Dalam konteks ayat ini, وَمَكَرُوا وَمَكَرُوا اللَّهُ وَاللَّهُ khairul الْمَاكِرِينَ Seperti mana mereka buat rencana jahat untuk membunuh Nabi Isa AS, Allah juga telah membuat satu rencana yang akan mengenakan balik kejahatan mereka, yang mereka sendiri yang akan kena kesan tipu daya mereka itu, rencana buruk mereka, tanpa mereka sedar juga. Mereka menyangka, mereka telah buat satu Uh, apa nama, rencana yang akan memudaratkan Nabi Allah Isa alaihissalam, yang mana dengan itu, Nabi Isa tak sedap benda tersebut jadi Allah Ta'ala kata wa makaru, mereka buat makar wa makar Allah, dan Allah juga buat makar, Allah juga telah buat satu rencana yang akan menimpakan mereka satu kehinaan, hukuman yang mereka juga tak sedap wallahu khairul makirin, dan Allah lah sebaik-baik yang membuat makar dan ini di antara sifat fi'liyah Allah yang dikhususkan kepada uh, dalam bentuk balasan, bentuk jaza, bentuk jaza. Karena kita kalau kita buat makar tanpa ada orang itu jahat atau orang itu tak layak dihukum, ia adalah benda yang tidak baik. Tetapi kalau kita buat makar, polis umpan penjenayah dan sebagainya, ini adalah benda yang baik, benda yang dibenarkan. ومخادعته للمخادع يخادعون الله ويخادعون الله ورسوله وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون يخادعون الله وخادعهم وتعالى كتاب كنا ان يخادعون الله وهو خادعهم mereka cuba hendak menipu Allah taala mereka cuba hendak memperdaya Allah taala Mereka mengucapkan syahadah dengan lisan mereka tetapi mereka kufur. Mereka ingat dengan cara tersebut mereka boleh mengelabui mata orang Islam dan mereka boleh apa nama mengelak dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Depa ingat Allah Taala tidak sedar bahawa depa ni sebenarnya bukan Islam betul pun. Mereka ni sebenarnya masih lagi berpegang dengan akidah kufur mereka. So mereka ni yukhadi'un Allah. mereka memperdaya Allah tapi Allah Taala kata wa huwa khadi'uhum. Sedangkan Allah lah yang sedang memperdayakan mereka. Sebenarnya Allah yang biar mereka perasan kata mereka selamat di dunia ini. Sebab mereka tak kena hukuman dunia. Orang munafik. Bila dia mengucap dua kalimat syahadah. Mereka tak kenalah. Apa nama. Jihad dan sebagainya. Bahkan mereka mendapat pula bahagian-bahagian yang orang Islam dapat. Sebab mereka zahirnya orang Islam. Kan? Ha, tapi rupanya di akhirat esok. Ha, siap. Di akhirat esok Allah Ta'ala akan... كال كان بالله من ذلك ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار ومنافقين في الدرك الاسفل من النار ومنافقين في من من سيتم المخادعة واستهزاءه بالمستهزئ يستهزئ Yang apa nama memperolok-olok Allah, tapi Allahlah yang sedang memperolok-olok dia. Dia ingat dia di dunia ni selamat Tuhan bagi dekat dia macam-macam kurnia dan nikmat. Dalam keadaan dia melakukan maksiat kepada Allah, dalam keadaan dia tidak taat kepada Allah, dia ingat. Oh bila Tuhan dah bagi dia macam-macam dia boleh memperolok-olokkan Allah. Hakikatnya Allah yang sedang memperolok-olokkan dia di akhirat esok allah sediakan bagi dia azab yang sangat pedih bahkan mungkin di dunia ini akan datang serangan daripada Allah tanpa dia sedar wa izagathu liqalbi az-za'iri 'anil haqq falamma zaagu azaga Allah qulubahum apabila mereka telah melencong hati mereka maka Allah lencongkan hati mereka jadi bila bila orang Bani Israel ni yang memilih untuk tidak taat kepada Nabi Musa alaihissalam maka Allah taala tutup pintu hati mereka ini naudzubillah min zalik inilah maksud idlal penyesatan makna Allah menyesatkan yang ini dia adalah hukuman hukuman di mana Allah Subhanahu wa taala menutup pintu hati daripada hidayah masuk bagi orang yang setelah diberikan kepadanya hidayah irsyad dia enggan mengikut dia enggan menggunakan pendengarannya penglihatannya dan akalnya untuk mengikut perintah dan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. So ini di antara kesan dosa kepada hati. Yang ni kita takut kita tak sedar. Kita duk rasa macam tak apa pun, aku buat dosa tak apa pun, Allah Taala bagi siapa tu juga, Allah Taala bagi siapa sekali mai tiba-tiba COVID-19. Allahul musta'an. Al. Habis semua. Kan? Okay. Duk rasa macam tak apa, tak apa, tak apa. Kan? Okay. Orang dia kata tengok kita dah menang, kita dah. Ah uh, ni tak apa, tak apa. Kan? Okay. Tapi disebabkan dosa yang berterusan, na'udzubillah min kita tak tahu. Wah, mungkin lepas habis COVID-19 ni kita pun tak tahu apa pula yang akan berlaku. Kita tak boleh bangga dengan mengatakan, "Hmm, kalau kita boleh berjaya tamatkan COVID-19 ni, legalah manusia semua jadi sihat." Tak mungkin. Kita tak tahu apa pula rencana Allah yang menanti kita. Yang banyak buat dosa kepada Allah Ta'ala. Ini nas al-afiyah. ومنها نكس القلب حتى يرى الباطل حقا والحق باطلا والمعروف منكرا والمنكر معروفا ويفسد ويرى انه يصلح ويصد عن, سب عن سبيل الله وهو يرى انه يدعو اليها ويشتري الضلالة بالهدى وهو يرى انه على الهدى ويتبع هواه وهو يزعم انه مطيع لمولاه وَكُلُّ هَذَا مِنْ عُقُوبَةِ الذُّنُوبِ الْجَارِيَّةِ عَلَى الْقُلُوبِ Di antaranya juga, nas'adu al-afiyah. Al ini beza sikit. Yang tadi, yang sebelum ni, dia cerita pasal di antara bentuk dosa ialah, hukuman dosa ialah, uh, dia orang tu tak perasan yang Allah Ta'ala sedang nak hukum dia. Tak perasan. Tapi, apa nama, uh, Allah Ta'ala memang sedang men, apa ni menyediakan hukuman kepadanya. Allah telah pun menetapkan satu masa dia ni akan kena balasan ataupun azab daripada Allah nasallallahu alaihi Yang seterusnya yang musanni sebut di sini ialah wa naksul qalbi di antaranya ialah terbaliknya hati. Nauzubillah min dzalik. Ini sebagaimana disebut dalam hadis Hudzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu anhu ma Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di akhir zaman nanti ialah تعرض الفتن على تعرض الفتن على القلوب عودا عودا كان دي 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 كما تعرض العود على الحصير على كما تعرض mente.. الحصير على العود او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اكن دي فتنه وجيان kepada hati manusia ini seperti mana dibentangkan apa nama orang nak buat tikak kan dibentangkan satu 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 persatu apa nama ranting apa uh, macam kalau kita buat tikak orang panggil apa tikak mengkuang kan uh, dia, dia buat satu satu dia anyam satu persatu maka nabi SAW alaihi wasallam kata uh, hati ini juga akan dibentangkan padanya fitnah dosa-dosa ujian-ujian daripada Allah taala uh, satu persatu حديث يعني جلس. <applause> طيب كتب النبي عليه الصلاة والسلام تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء حتى تصير على قلبين على أبيض مثل الصفاء فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض والآخر أسود مربادا كالكوز المجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هوى نبي كتا أكان دي بنتانكا akan dirintangkan kepada hati kita ini fitnah ujian pancaroba pelbagai perkara benda-benda yang besar yang berlaku dalam alam ini yang menuntut supaya hati kita ni kuat iman. Jadi iman manusia ni di akhir zaman Tuhan akan uji kata Nabi alaihi salatu tu'radu 'ala al-qulubi al-fitanu kal 'udan 'udan seperti mana dibentangkan tikar itu. Hamparan itu satu persatu. Ha, di, bila kita nak menganyam tikar. misalnya kalau kita orang Melayu tikar mengkuang dianyam satu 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 masuk kan uh, fa ayu qalbin ushribaha nukita fi nuktatun sauda mana-mana hati yang menyerap fitnah ini yang termakan dengan umpan termakan dengan dosa dan maksiat ini akan dititik padanya satu titik hitam dan hati yang mengingkari fitnah tersebut yang menafikan yang tidak menerima apa nama penye, penyeliwengan ajaran sesat ataupun maksiat akan dititikkan kepada hatinya pula satu titik putih sehinggalah hati manusia ini akan jadi dua jenis sahaja akan ada dua jenis manusia qalbun ala as ala hatta takun al qalbayni sehingga semua hati ini akan menjadi hatta tasira ala qalbayn ada dua jenis ala abyad mithla as-safa la yadhurru fala tadurru fitnatun ma damat as-samawati wal akan menjadi putih bersih dan seperti batu yang licin dahlah putih bersih betul je dia tidak akan terkena fitnah dah. Fitnah itu hanya boleh mengalir lalu macam ayat lalu tak diserap langsung. Allahuakbar. Ini yang kita harapkan hati kita macam nilah sebab kita hidup zaman fitnah. Hadkan. Sekejap apa nama logo capal, sekejap apa nama fosil bahtera Nabi Nuh. Nasallullah alafiyah. Macam-macam fitnah ujian akhir zaman ini Tuhan bagi kepada kita. Jadi kalau ada hati yang Nabi kata kalau dia berjaya ingkar benda tersebut maksiat tersebut ajaran sesat tersebut maka hati itu lama kelamaan akan menjadi putih dan licin yang mana fitnah itu hanya boleh lalu saja tidak akan memberi kesan kepadanya selama-lamanya dan hati wa ala ad aswada murbadan kal mujakhya dan ada pula hati yang akan jadi hitam legam seperti cawan yang diterbalikkan apa makna cawan yang terbalikkan kita tak tak boleh nak bagi dia nasihat dia dah terbalik. Akan dah terbalik. Nasallahu al-afiyah. لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا الا ما اشرب min hawa. dia tidak lagi mengenal mana yang makruf tidak lagi mengingkari benda yang mungkar kecuali apa yang telah diserap oleh hawa nafsunya sahaja ini ah, yang inilah hadis riwayat muslim yang ni yang Nabi nak sebut, yang yang Nabi sebut dalam hadis ni Ibnu Qayyim nak bagi tahu kepada kita di antara hukuman dosa ialah naqsul qalbi. Hati tadi akan diterbalikkan. Kalquzil mujakhia, macam Nabi kata macam cawan yang diterbalikkan. Pasal apa? Dia sudah lagi tidak hatta yara al-batil haqqan wal haqq batila sampai dia melihat yang batil itu adalah hak dan yang hak itu adalah batil wal ma'rufa munkaran wal munkara ma'rufa dan yang ma'ruf itu dia nampak mungkar dan mungkar dia nampak ma'ruf wa yufsidu wa yara annahu yuslih dan dia buat kerosakan dan dia menyangka dia buat kebaikan wa yasudu an sabilillah wa huwa yara annahu yad'u ilaiha dia menyekat orang daripada jalan Allah tetapi dia menyangka dia sedang menyuruh orang kepada agama Allah wa yashtari dhalalata bil huda dia membeli kesesatan dengan menjual petunjuk dan hidayah وهو يرى انه على الهداه tapi dia merasakan dia di atas petunjuk dan hidayah wayattabi' hawaahu wa huwa yaz'umu annahu muti'un li dia melakukan maksiat dan dia menyangka dia melakukan ketaatan wa kullu hadha min 'uqubatidhunubi aljariyati 'ala alqulub Ini semua di antara hukuman yang berlaku pada hati hukuman dosa yang kena pada hati na'udzubillah min dhalik tengok orang-orang yang sesat dia ingat dia buat benda tu bagus macam si artis ni lah dia, dia kata kan Oh dia kata kita buat program Alugerah Bintang Fulia ni pasal kita nak cari rezeki Untuk menampung anak isteri keluarga Mencari rezeki tentulah dia adalah satu kewajipan Dia adalah perintah Allah Ta'ala Ibadah So dia ingat dengan maksiat yang dia buat ni Dia telah melakukan satu ketaatan kepada Allah Ta'ala Satu ibadah kepada Allah Sebab dia mencari rezeki untuk keluarga dengan melakukan maksiat. Nasalullah al-afiyah. Okay. banyaklah kalau kita tengok orang yang menyangka dengan dia buat undang-undang peraturan yang menyisi hukum Allah Taala dia menyangka dia sedang melakukan perkara yang Allah Taala redha. Orang yang buat bid'ah paling jelaslah. Ahli bid'ah yang paling jelas yang kena perkara macam ini nasalullah al-afiyah. ومنها حجاب القلب عن الرب في الدنيا والحجاب الاكبر والحجاب الاكبر يوم القيامه كما قال تعالى كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون فمنعتهم الذنوب ان يقطعوا المسافه بينهم وبين قلوبهم فيصلوا اليها فيروا ما يصلحها ويزكيها وما يفسدها ويشقيها وان يقطعوا المسافه بين قلوبهم وبين ربهم فتصل الى فتصل القلوب فتصل القلوب اليه فتصل القلوب اليه فتفوز بقربه وكرامته وتقر به عينه وتطيب به نفسه بل كانت الذنوب حجابا بينهم بين قلوبهم وحجابا بينهم وبين ربهم وخالقهم نسال الله العافيه di antaranya ialah hati kita ni akan terhijab, terhalang daripada Tuhan di dunia dan daripada melihat Tuhan di akhirat. Seperti mana firman Allah Taala kala berana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sama sekali tidak. Bahkan rana ala qulubihim di atas hati mereka itu ada titik-titik hitam. Disebabkan apa yang mereka kerjakan. Itulah cara bacaan dia ialah bagi yang membaca dengan qiraat asim riwayat hafs dalam tarikh syatibiyah di sini ada ada saktah latifah kal bal rana ala qulubihim dia, dia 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 dia, dia, izharkan lam tidak diidghamkan ke dalam ra walaupun hakikatnya hukum asal lam mati bertemu dengan ra ialah idgham idgham naqis kan maksudnya dia adalah uh, afwan idgham kamil dalam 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 apa nama Uh, tariq Syatibiyah dia adalah idgham kamil itu dibaca barran uh, ataupun dalam ataupun dalam tariq uh, apa nama qasar bagi yang membaca mad dengan dua harakat dia tidak ada saktah latifah dia baca dengan kalla barran ala qulubihim ma kanu yaksibun kalla innahum arabbihim yawma idhin la mahjubun ala kulli Poin yang kita nak cerita kita bukan nak bincang hukum tajwid di sini cuma tanbih saja. Cuma kita nak bagi tahu maksud ayat ni Tuhan kata di dunia ini hati mereka dipenuhi dengan titik-titik hitam. Yang menjadi penghalang antara mereka dengan Allah tabaraka wa ta'ala di dunia kala innahum an rabbihim yawma idhil di hari akhirat juga mereka akan terhalang daripada melihat Allah taala sedangkan orang mukmin ahli syurga akan melihat Allah Ta'ala yang merupakan ni'mat teragung. Ni'mat teragung. Maka dosa mereka menghalang mereka. Untuk mereka berjalan mencapai, memotong satu jarak antara mereka dengan hati mereka. Lalu sampai kepadanya. Mereka melihat apa yang boleh memperelokkannya, yang mensucikannya, apa yang merosakkannya, apa yang menyebabkan dia binasa. Maksudnya dia menghalang daripada orang ini dosa ini menghalang kita daripada kita mencapai untuk mengetahui apakah benda yang sepatutnya kita buat yang baik untuk hati kita. Apakah yang merosakkan hati dia tidak boleh sampai benda itu. Sebab apa? Dia tak hati dia sudah terhalang, sudah terhijab. Tidak lagi uh, apa nama tidak lagi uh, dapat melihat ah uh, di sebalik daripada apa yang ada depan mata dia. So dia hanya mampu uh, terhalang dengan dosa-dosa dan syahwat-syahwatnya sahaja. Nasallahu ala na afiyah. Dan menghalang daripada hatinya sampai kepada Tuhannya di dunia ini. Lalu menyebabkan dia boleh mencapai kedudukan yang dekat dengan Tuhan, kemuliaan daripada Tuhan, gembira dengan Tuhan rasa senang dan seronok dengan Tuhan. So dia tidak ada lagi rasa kelazatan beribadah. Nauzubillah min zalik. Bahkan dosa-dosa itu menjadi penghalang antaranya antara mereka dengan hati mereka sendiri. Mereka sendiri tak boleh nak kesan macam yang dah disebut sebelum dia dah perincikan, kan. Kita dah bincang di antara kesan dosa ialah seseorang itu dia akan jadi liar dengan diri dia sendiri. Diri dia sendiri pun dia rasa dia tak dah, dah tak kenai. Ah ha, kan? sebab itu ada setengah orang dia dia buat dosa dia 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 sering terkejut dia boleh buat benda tersebut. Hmm. Nauzubillah min zalik. <tuh> Okey. Wahijaban bainahu bain rabbi mukhaliqihim dan juga menghalang mereka daripada mereka dengan tuhan mereka yang mencipta mereka sendiri. Sallallahu anafiyah. Wa minha al ma'isyatu dank al ma'isyatu dank fi dunya wa fi al barzakh di antaranya juga kesan dosa ialah tuhan bagikan kehidupan yang sempit

Barang siapa yang berpaling daripada mengingatiku. An zikri daripada peringatanku. Barang siapa yang berpaling daripada peringatanku. Daripada ajaranku. Daripada agamaku. Fa inna lahu ma'ishatan wangka. Maka baginya lah kehidupan yang sempit. Wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Dan pada hari akhirat. Nanti kami akan bangkitkannya dalam keadaan dia buta. Qala rabbi ma'ashartani a'ma. Wa qad kuntu <tutup> basira قال كذلك أتتك Allah Ta'ala akan beritahu, dia, dia akan tanya kepada Tuhan. Hai hey Tuhan, Ya Allah, wahai Tuhanku, Rabbi, lima hasyar tani a'ma. Pasal apa engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta, sedangkan aku di dunia dulu tak buta. Kan okay. dia kata rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira sedangkan aku dulu melihat Tuhan akan jawab qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha demikianlah Tuhan akan jawab kepada dia telah datang kepada kamu ayat-ayat kami kadzalika atatka ayatuna fanasitaha lu engkau tinggalkan dia kau tak ambil indah wa kadhalika al yawma maka demikianlah pada hari ini juga engkau akan ditinggalkan tak akan diambil peduli lagi engkau akan tidak akan diselamatkan nasallahu alafia so antara hukuman kesan dosa diberikan padanya ma'isyatan dangkah kehidupan yang sempit apa makna kehidupan sempit wa fusiran al ma'isyatu dangku bi'adzabil qabri ditafsirkan di antara ulama salaf yang mentafsirkan makna al al -ma dank ialah azab kubur. Maknanya dia akan disempitkan dalam kuburnya sebagaimana datang dalam hadis. Wala raiba annahu min al-ma'isyatud dank dan tidak dapat dinafikan lagi ia termasuk dan ini adalah tafsir bil misal. Ulama salaf bila mereka memberi tafsir mereka menyebutkan sebahagian makna ayat di antara makna ayat tersebut So kata Ibn Qayyim, hakikatnya ayat ini wal ayatu tatanawalu ma huwa a'ammu Tapi ayat ini Tuhan datang ma'isyatan dhanka, ma'isyah nakira. Jadi nakira singular nakira datang dalam sirah ini. Bukankah ini memberikan kepada kita faedah umum? Ha, kan? Okay. Faedah umum. Umum ma'ishatan, dhanka. وان كانت نكره في سياق الاثبات فان عمومها من حيث المعنى سبع dia adalah isim nakirah yang datang dalam bentuk isbat maka dia adalah memberikan faedah umum apa sahaja bentuk kehidupan yang sempit yang kita boleh bayang itulah dia فانه سبحانه رتب المعيشه الضنك على الاعراض عن ذكره Allah Ta'ala jadikan kesan, hukuman bagi sesiapa yang berpaling daripada peringatannya, berpaling daripada petunjuk Al-Quran dan Sunnah. Apa hukuman yang dia akan dapat? Iaitulah al-ma'ishatadwang, al kehidupan yang sempit. Falmu'rid anhu lahu من من بنك العيب من بنك المعيشه بحسب اعراضه سيسورىء itu akan mendapat rasa kehidupan yang sempit bersesuaian dengan kadar dia berpaling daripada ajaran Allah وان تنعم في الدنيا باصناف النعيم ففي قلبه من الوحشه والذل والحسرات التي تقطع القلوب والامان الباطلة والعذاب الحاضر ما فيه Walaupun kita nampak macam dia hidup dalam kemewahan, lavish, luxury, tapi hakikatnya, hatinya, jiwanya, dadanya, sempit, penuh dengan pelbagai masalah. kita. Tiba-tiba ha? kita dikejutkan dengan dia telah pun bunuh diri, gantung diri, terjun bangunan, makan ubat, mati. Kita pun heran, eh dia ni bukankah artis? Ha? Muka asyik senyum saja, tapi mati bunuh diri. Na'udzubillah minzalik. Kenapa? Kerana kita tak tahu hukuman yang Tuhan bagi pada hati dia. Daripada rasa sempit. Rasa tak senang duduk. Ada masalah sikit. Dia dah rasa macam... Tak payah nak hidup. Kan? Kalau kita sembang dengan orang kapiak kan? Yang selalu kita dengar dia masalah. Semua benda masalah. Banyak susah dia kata. Sikit-sikit banyak susah. Kan? Kadang-kadang... Eh, lift ada empat. Saya tulis rasa banyak susah lah. Daripada empat, tiga jalan. Takkanlah banyak susah. Satu susah mungkin lah. <laughs> kan? Tapi bagi dia banyak susah. Hidup ni banyak susah. Macam-macam kan? rezeki Tuhan bagi kat dia pun dia masih lagi kata banyak susah. Banyak susah. Kan? Pasal dia rasa susah. Kan? Pasal dia pun tak ada tawakal kepada Tuhan. Mereka hanya pas, Mereka bagi mereka Kalau mereka tak apa nama uh, apa nama especially orang-orang yang tidak beriman yang yang terlibat dalam dunia bisnes lah sebab bisnes ni memanglah ulama kata dia adalah benda yang dibina di atas al-hazz bahagian laki maksudnya berdasarkan nasib ha, berdasarkan luck kan jadi dia kalau kita sebagai orang Islam memang bergantung kepada Allah Taala lah sebab Allah yang mengawal kejadian alam ni kita tak tahu ha, Orang sakit, seorang sakit pun dah cukup memberi kesan kepada ekonomi kan? Untuk memberi efek kepada sebuah kilang, cukup satu pekerja dia sakit. Sakit kepala, pening sikit, ambil MC satu hari, cukup. Dia akan jatuh, produktiviti dia akan kurang. Nah, kalau lima orang sakit, enam orang sakit, kalau kena COVID-19, tak. Tapi benda tu bukan dalam kawalan dia. Dia duduk merancang, oh tahun ni kita bajet Insya-Allah rancangan kita ialah begini begini kilang kita akan semakin maju begini begini begini. Enggak. Tapi Tuhan bagi satu habis gulung tikar. Tahun yang dia rasa dia akan menjadi dia akan menang award businessman yang berjaya tahun tu dia gulung tikar. Nauzubillah minzalik. So depa ni sentiasa merasa, bila dia tak beriman dengan Tuhan dia tak yakin dengan qada' dan qadar, dia akan sempit, sentiasa sempit. Dia tak rasa aman. Kan? Ha, kita kalau kita naik kereta tak, tak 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 ada tawakal kepada Allah Taala, kita memang takut, takut kan? Ha. Jadi pasal apa? Pasal kita tak ada tawakal kepada Allah Taala. Tawakal kepada Tuhan tu yang menyebabkan kita hidup selesa di dunia ini. Beriman dengan qada' dan qadar dan dia adalah hakikat bukan kerana kita percaya saja dia memang begitu memang berlaku wa inna mayuurihi anhu sukru ash-shahawati wal-ishq wa hubb ad-dunya wal-ishq wa hubb wa hubb ad-dunya war-riyasati illam yanzanna ila zalika sukru al-khamri tatabi yang menutup sebenarnya kita tak perasan kehidupan dia yang sempit itu pasal apa pasal dia ditutup dengan kemabukan syahwat dan al-ishq angau kan cinta syahwat nafsu syahwat dan cintakan dunia dan kepimpinan jika tidak digabungkan dengan mabuk arak kalau tak mabuk arak pun mabuk-mabuk ni semualah yang akan menampakkan seolah macam dia hidup aman macam dia hidup bahagia orang yang dapat jawatan yang besar yang tidak taat kepada Allah Ta'ala Kita ingat dia hidup serisakah Tapi disebabkan dia mabuk Dengan kekuasaan mabuk Dengan kekayaan dunia Kita nampak macam dia hidup hebat lah Tapi hakikatnya dia seorang-seorang dia Dia taulah Bahawa betapa terseksanya dia hidup Mas'alullah al-afiyah kan <tuh> Itu kalau dicampak pula dengan Mabuk arak pula Lagilah kita nampak macam dia tak ada apa lah Seronok gelak ketawa dengan kawan dia فسكر هذه الأمور أعظم من سكر الخمر فإنه يفيق صاحبه ويصحو وسكر الهوى وحب الدنيا لا يصحو صاحبه إلا إذا صار في عسكر الأموات نسأل الله العافية. Mabuk dunia, mabukkan harta, pangkat, kedudukan, mabuk syahwat ini Kata Ibn Al-Qayyim, lebih teruk daripada mabuk arak Karena mabuk arak, lama kelamaan, lepas dah minum satu tempoh, dia akan sedap Arak, kesan arak tu akan hilang juga Tetapi mabuk dengan dunia, mabuk dengan syahwat, mabuk dengan pangkat dan harta ini Tuannya tidak akan sedap, tidak akan sedap daripada mabuk tersebut Melainkan setelah dia dah jadi mayat نسأل الله العافية فالمعيشة الضنك لازمة لمن أعرض عن ذكر الله الذي أنزله على رسوله صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي البرزخ ويوم معاده Kehidupan yang sempit sentiasa melazimi orang yang berpaling daripada peringatan Allah yang dia turunkan kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam di dunia ini

ومن لم, تقر ومن لم تقر عينه بالله تقطعت نفسه على الدنيا حسرات والله تعالى انما جعل الحياه الطيبه لمن آمن به وعمل صالحا كما قال تعالى من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فضمن لأهل الإيمان والعمل الصالح الجزاء في الدنيا بالحياة الطيبة وبالحسنى يوم القيامة فلهم أطيب الحياتين وهم أحياء في الدارين ونظير هذا قوله تعالى للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. ونظيرها قوله تعالى: وان استغفروا ربكم ثم توبوا اليه يمتعكم متاعا حسنا الى اجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. ففاز المتقون المحسنون بنعيم الدنيا والاخره وحصلوا على الحياه الطيبه في الدارين. فإن طيب النفس وسرور القلب وفرحه ولذته وابتهاجه وطمأنينته وانشراحه ونوره وسعته وعافيته من الشهوات المحرمة والشبهات الباطلة هو النعيم على الحقيقة ولا نسبة لنعيم البدن اليه فقد كان يقول بعض من ذاق هذه اللذة Kalau alim al-muluk wa abna'ul muluk ma nahnu fihi la jaladun kehidupan yang sempit ini macam nabi yang kata tadi kita dah baca akan melazimi dia sentiasa melazimi sentiasa melazimi uh, apa nama orang yang berpaling daripada peringatan Allah azza wa jalla Sesiapa pun yang berpaling daripada peringatan Allah Azza wa Jalla, maka kehidupan yang sempit akan melazimi dia. Akan sentiasa ada dalam hidupnya kesempitan. Masa tidak, sebab itu kajian di Barat, di Amerika dalam satu jurnal, jurnal akademik yang diterbitkan oleh uh, jurnal akademik tentang uh, psikologi di Amerika. Membuat kajian tentang masalah bunuh diri. Bukan? So dia dapati peratusan yang paling tinggi bunuh diri ialah orang atheist. Peratusan yang paling tinggi untuk seseorang individu itu mempunyai kecenderungan untuk bertindak ganas adalah atheist. Ha? Sebab itulah seorang pemimpin barat masa zaman perang dunia. dulu, kan? Dia kata, aku jangkakan, dia kata, perang dunia kali ini akan, ke, ke, jangka korban kematiannya akan lebih dahsyat daripada sebelumnya kenapa dia tanya pasal apa, pasal apa lebih dahsyat daripada perang-perang yang pernah berlaku dalam sejarah manusia pasal dia kata perang-perang yang berlaku dalam sejarah manusia sebelum ini, berlaku di antara orang yang beriman, orang yang beragama yang ada Tuhan, yang mengawal tindak tanduk mereka, Depa ada nilai moral dan etika Adapun perang dunia di zaman moden ini yang mengawal yang yang menjadi kepala-kepala dalam peperangan ini adalah orang yang tak percaya Tuhan. Sebab so, dia, dia tak percaya Tuhan, dia tidak ada wazi', tidak ada penghalang dalam hati dia daripada buat benda yang di luar daripada batas kemanusiaan. Betul tak? Betul berlaku. Allahul musta'an. Allahul musta'an. Ha? Walaupun dia kata, dia are no atheist in the foxhole. Ha, kan? Tidak ada atheist dalam lubang perang dalam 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 bila nak mati semua pakat percaya dengan Tuhan nasallahu alaihi wasallam tapi masa dia pun bertindak tu dia tak ingat Tuhan kan okay. apa nama even apa nama uh, uh, presiden Soviet Union apa nama dia panggil nama dia lepas Stalin uh, lepas Stalin Lenin uh, Stalin Stalin kan dia dia sendiri pun akhirnya di di di, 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 di baptis akan dibaptis nasallahu alaihi afiyah akhirnya dia juga nak cari pertolongan Tuhan dia nak kalah kan okay. tapi ialah bila tindakan tu dah terlambat ada kuliah, kita kata tengok orang-orang yang tidak percaya Tuhan ni dia pun punya pemerintah mereka cukup dahsyat kerana kehidupan dia pun sempit mereka tak percaya kepada Tuhan nasallahu alaihi afiyah jadi sama lah orang yang tidak percaya kepada Tuhan, individu-individu ini, mereka walaupun kita tengok mereka hidup dalam kemewahan, hidup dalam uh, apa nama kekuasaan, hidup dalam apa nama kekayaan, kata benda melimpah ruah. Tapi kita dikejutkan dengan tiba-tiba dia mati bunuh diri, tiba-tiba dia buat benda-benda yang tiba -tiba ada depression. Kan? Teh kan? orang yang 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 kaya, yang yang banyak uang, banyak harta, rumah besar, tiba-tiba depression. Rupanya dia duduk makan ubat. Dia seorang-seorang duduk dia rumah duduk makan ubat. Ada sekretaris yang duduk merawat. Kan sebulan sekali kena pergi jumpa sekretaris, jumpa psikologis. Masya-Allah al-afiyah. Betul tak? Sekretaris ni duduk laku, depa boleh letak harga tinggi-tinggi sebab apa? Sebab pelanggan depa pun orang yang berada. Kalau tidak mana mungkin satu apa ni sesi apa nama yang yang depa boleh kenakan bayaran yang begitu mahal kan orang yang miskin penoreh getah mana ada nak jumpa sekretaris semua ni kan dia hidup miskin tapi dia tenang bahagia kan selagi mana dia beriman dengan Allah Taala tapi kalau dia dah dia dahlah miskin bapa kedana tak beriman dengan Tuhan pula naudzubillah min zalik itu yang kita dengar-dengar orang miskin pun ada yang bunuh diri juga. Jadi bukanlah ukurannya kaya atau miskin. Sebab kita dapati kalau kita kata dia ni bunuh diri sebab dia miskin, kita dapati ramai orang miskin tak bunuh diri pun. Bahagia saja dengan family dia, anak dia semua jadi orang yang berguna, orang yang elok beradab. Dan kita dapati ada orang yang sangat kaya mati bunuh diri. Kan? Kehidupan dia caca merba tak macam manusia. Kan? Dia rumah punya besar, punya anak punya ramai. Lepas kali, mati di rumah orang tua tua Kan? Anak tak berjenis. Kan? Kita dapati ada orang miskin. Tapi bila dia mati, dia mati di pangkuan anak-anak dia. Kan? Anak-anak dia berkhidmat dengan dia sampai akhir hayat dia. Allah wa akbar kabira. Kan? Jadi bukanlah ukuran nikmat badan itu tetapi keimanan. Iman itu yang memandu keadaan. Sebab miskin dan kaya bukan pilihan kita. Tuhan yang bagi. Kan? Dia yang agna dan akna. Dia yang memberi kaya dan dia yang memberi kecukupan. Allahu Akbar kabira. Sama juga macam panas dan sejuk. Sama juga sihat dan sakit. Kita boleh berusaha tapi sampai masa kalau kena, kena. Sebab itulah kata Ibn Qayyim rahimahullah dalam kitab dan yang lain. Unwanu sa'adatil abdi. Tanda kebahagiaan seorang hamba itu adalah. Iza un'ima syakar. Bila dia dapat ni'mat dia bersyukur. Wa iza betuli ya sabar. Bila dia uji dia sabar. Wa iza aznaba istighfar. Dan bila dia buat dosa dia istighfar. Yang inilah. Sebab kehidupan kita. Di dunia ini tak lari daripada tiga benda. Dalam 24 jam daripada kita celik mata sampai kita tutup mata balik malam lagi kita celik mata pula dan seterusnya sampailah kita dikambuh dalam kubur. Nasallahu al afiyah tiga perkara saja. Nikmat yang Tuhan bagi, ujian, dosa kita buat. Hakikatnya kalau kita nak klasifikan balik aktiviti kita dalam 24 jam setiap hari, kita hanya akan dapat tiga kolom ni saja. Allahu akbar. Tak percaya, try buat. Start daripada hari ni, try buat. Try satu hari. Buat tiga kolom ni. Kan? Nikmat, ujian, dosa. Lepas tu, sehari malam, uh, check balik aktiviti kita hari ni, letakkan dia dalam kolom ni. Kita akan dapat tidak lari daripada tiga benda ni. Kan? Terjaga daripada tidur. Nikmat. Setuhan bagi nikmat hidup. Alhamdulillahi alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur. Kan? Makin tidak nak turun katil, tersadung. Ujian. Kan? Ujian. Lepas tu kita pun terucap benda-benda yang tak elok. Dosa. Kan? Kan? Bagi kita makikan, mencarutkan. Dosa. Kan? Nah, so, apa yang kita nak kena buat? Bila jaga celik mata, syukur. Bila tersadung, sabar. Jangan cakap benda-benda yang tak elok. Tak? Nah, kalau terbuat dosa, istighfar segera. Minta ampun, taubat. Dan seterusnya. Jadi orang yang bahagia, ialah orang yang boleh uh, apa nama, sesuaikan diri dia dengan tiga situasi ini. Kalau dia dapat nikmat dia syukur. Kalau dia kena uji, dia sabar. Kalau dia buat dosa, dia istighfar. Itu saja kita dalam dunia ni kita nak buat. Bukan susah pun. Hakikatnya, simple. Tapi nak buat tu berat. Kan? Okay. Allah sebagai Rabbul Alamin, inilah dia bagi kepada kita. Dia nikmatkan untuk kita, dia bagi kita nikmat, dia bagi kita ujian, dia bagi kita buat dosa. Kita sebagai hamba dalam kita nak merealisasikan tauhidul uluhiyah, nak mengisahkan Allah Ta'ala, kita buat tiga benda saja. Bila Tuhan sebagai Rabbul Alamin bagi kita ni'mat, kita syukur. Bila dia bagi kita ujian, kita sabar. Bila kita buat dosa, kita istighfar. Allahu Akbar. Jadi Ibn Qayyim rahimahullah kata, Mata tidak akan cerah, tidak akan selesa. Hati tidak akan tenang. Tidak akan tenang jiwa. Melainkan dengan sembahannya. Yang hak dan selain daripadanya adalah sembahan yang batil ala bizikrillah tatma'innul qulub hati ini hanya akan jadi tenang dengan mengingati Allah hati akan jadi tenang dengan mengingati Allah subhanahu wa ta'ala sahaja kan adapun selain daripada Allah ta'ala tidak akan tenanglah hati kita ini Jadi apabila hati kita ini hanya tenang dengan mengingati Allah, dengan mengabdikan diri kepada Allah. Sebab ini adalah keperluan yang paling asas. Seperti mana perut lapak kena makan. Setiap setiap anggota badan kita ni ada gizi dia yang kita kena bagi kepada dia. Kan? Telinga. Telinga ada benda dia nak dengar. Telinga ni fungsi dia mendengar. Dia tak boleh tak dengar. Dia tak boleh tak dengar. Dia tak boleh satu orang berjaga, dia tutup telinga tak dengar apa satu hari. Tak boleh. Telinga mesti nak dengar benda. Halwa telinga. Mata ni fungsi dia melihat. Dia mesti nak tengok. Syahwat dia pada melihat. Hidung, syahwat dia pada menghidu. Menyedut udara. Dia mesti nak sedut udara. Dia mesti nak hidu benda. Syahwat dia pada menghidu. Mulut syahwat dia nak bercakap selain pada masuk makan. Tangan syahwat dia nak pegang. Kaki syahwat ni nak berjalan. Lepas tu kita duduk di rumah PKP, PKPP, PKPB. Kita jadi tak selesa. Pasal syahwat kaki ni nak berjalan. Ha kan? Ha. Syahwat mata nak tengok-tengok benda. Lepas kita duduk rumah tengok-tengok benda yang sama. Lama-lama mata jadi boring. Duk tengok ni je. Ha kan? Ha. Tu so, yang bahaya tu kan? Takut daripada. Ha. Duk ingatkan PKP ni. Bolehlah makin mesra suami isteri tengok eh hey, bertambah cabangan dan sampai KP lah. Ha. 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 Jadi boleh nak tengok benda yang sama aja. Bukan? Itu yang apa ni orang yang tak beriman tengok. Orang yang tak beriman. Apa jadi kat depa? Oh ke depression meningkat masa PKP depa kata. Keganasan rumah tangga apa meningkat nasallahu alaihi wasallam. Al Syahwat. Tapi kalau kita bimbing dengan cara yang betul Telinga kita bagi dia dengar Al-Quran. Tenang tak? Tenang. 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 Al-Quran ni kalau kita ulang-ulang tak jemu. Tapi dengan syarat hati kita kena suci lah macam kata Uthman bin Affan لو طهرت لو طهرت قلوبنا kalau hati kita ni suci dia takkan kenyang daripada mendengar kalam Allah Allahu akbar kabira Allahu akbar kabira dengan al-Quran Tengok hadis-hadis Nabi yang ada salatu wassalam. Kan? Mata kita ni nak melihat mushaf. Nak melihat kitab-kitab. Kan? -kitab. Kalau hati kita ni suci, kita akan seronok tengok kitab. Kan? Seronok tengok kelah-kelah pengajian. Kan? Kaki kita ni, kalau orang yang beriman, dia tak selesa bersebar PKP ni. Biasa tak ada nak jalan pergi masjid. Itu dia yang penting bagi dia. Dia tak kita tak nafilah antara orang yang antara punca apa siapa orang yang yang kita tengok depan ni beragama terjebak dengan teori konspirasi marah orang agama tutup masjid pasal memanglah orang mukmin dia ada emosi dia orang mukmin dia nak pergi masjid emosi dia terganggu dan dia tak dapat nak kontrol kan tak dapat nak kontrol dia nak dia nak salahkan walaupun kita kata itu kekurangan pada dia sepatutnya dia kena bertawakal dan dia kena admit apa yang berlaku ni semua adalah kerana dosa dan kesilapan manusia. Kan? Dia juga ada dosa sama ada dia perasan atau dia tak perasan. Dia tak boleh rasa apa siapa aku juga kena sekali aku nak pergi masjid tiap hari tak boleh lah. Itu, itu dosa lah tu. Perasan diri itu suci itu dosa lah. Nasalullah al -afiyah. macam kita dah sebut kan. Ataupun disebutkan oleh Ibn Qayyim dalam kitab Madarij. sedikit. Jadi uh, kita kata setiap anggota kita ni ada syahwat. Ada keperluan. Dan dia tidak akan dipenuhi, tidak akan dipenuhi makhluk ni kalau kita isi syahwat kita ini dengan makhluk. Makhluk takkan dah bagi kita kepuasan. Sebab itu perut bila kenyang, dia lama-lama dia lapak balik. Betul tak? Perut bila kenyang, lama-lama lapak balik. Kita nak tengok benda yang cantik kita pun tengok bunga tengok apa lama-lama boring juga bunga itu lama-lama dia akan layu kita nak pergi bersiar-siar kata dah pergi melancung 10 kali melancung tempat yang sama lama-lama hmm. tempat ni ya main ah ha? habis kan dia akan ada dia punya keboringan tu ha, kan nama jemu pasal makhluk dia tak bertahan Keseronokan yang makhluk bagi tak boleh bertahan itu tera benda yang harus. Keseronokan yang yang harus. Yang harus. Bayangkan. Dan majlis ilmu pun. Majlis ilmu pun. Nabi SAW sendiri. Buat susun jadual pada sahabat dia. Bukan tiap-tiap hari juga. Sebab Takut. Takut jemu. Bukan sebab ilmu tu menjemukan. Tapi sebab yang menyampaikan tu makhluk. Akan, ha Yang menyampaikan tu makhluk. Ha, kan? Sebab itulah Nabi SAW dia tak jemur dapat wahyu. Nabi kata boleh nak setiap hari wahyu turun. Nabi tak selesa kalau wahyu tak turun. Nabi tak boleh hidup. Pasal wahyu bukan bukan makhluk kalam Allah. Kalam Allah. Nabi tanya Jibril apa tak boleh main setiap hari. Eh? Ha, ha. ha kan? Nabi kata boleh nak setiap hari. Sepanjang masa Jibril turun kat dia. Tapi tak boleh lah. Itu kehendak Tuhan. Tuhan ada hikmah dia. Nah. Tapi kita kalau buat kelas. Tapi kita tengok. Ada. Ulama. Ulama. Pasal apa? Ulama dia boleh hidup dengan ilmu sepanjang hari. Ulama dia tak ada, tak ada nohbah. Melainkan ilmu. Pasal apa? Pasal hati mereka dah suci. Hati mereka dah tak bergantung dengan makhluk. Mereka bukan lagi melihat ilmu pada buku, kertas orang, ustaz yang mengajak. Mereka melihat pada isi ilmu itu yang merupakan isi kandungan wahyu yang datang daripada Allah Taala. Macam kita ada kita boring, ustaz ni hmm, tak ada lawak boring. Pasal apa? Pasal kita masih lagi bergantungkan syahwat kita pada makhluk, pada diri ustaz tu. Ustaz tu hak cakap macam mana cara dia cakap, macam mana penyampaian dia. Tapi kalau kita tengok orang yang nak ilmu, dia tak kisah. Ulama-ulama yang besar-besar kalau sebab tu kita kata orang awam dia tak boleh duduk dengan ulama. Sebab ulama ni bagi orang awam kategori memboring, membosankan. Tapi bagi orang yang nak menuntut ilmu, bagi dia seronok gila duduk dengan ulama ni. Orang awam kata, "Eh, hangpa boleh duduk no? sampai berjam-jam dengan syekh tu duduk mengajar." Nada dia satu fashion ya. Buahkan kami mengaji dengan Syekh Al-Saimi. Tiap-tiap tahun dia ulang benda yang sama. Ayat yang sama. Kita dah tahu dah apa yang nak cakap. Tapi memang Syekh nak buat macam itu. Sebab syekh nak kita hapai dia punya syarah. Allahu akbar. Kan? Tapi tak jemu. Student tiap-tiap tahun mai. Walaupun dia tahu benda yang sama, dia akan tulis lagi. Tulis tulis sampailah terpahat di hati ilmu itu. Macam itu. Masa kita nak ilmu, kita bukan kira syekh tu macam mana. Kan? Dan kita nak ilmu dia. Tapi orang awam dia nak cari ustaz yang yang ada lawak-lawak. Pasal dia bukan nak cari ilmu. Dia nak memenuhkan syahwat. Syahwat dia nak seronok. Kan? Itu di antara syahwat manusia. Manusia ni nak seronok. Nak gembira. Nak dengar benda-benda yang boleh menggelikan hati. Cuma pasal dia nak tengok stand, stand up komedi macam eh, tak orang kata apa pula. Aku ni kan kaki masjid. Ha, kan? Ha, nak tengok senario lagi orang kata apa pula? Eh dia ni bukan lebay. Eh? So dia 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 alihkan syahwat dia untuk dapat benda-benda lawak tu kepada orang yang berbalut jenama agama masalahnya. Kan? Syahwat dia pada menyanyi dan menari. Tapi eh tak boleh ha dia kata menyanyi menari ni maksiat. Nak pergi kelab malam takkan aku ada arak apa semua. Tapi dia ada syahwat tersembunyi yang tak sedap. Syahwat nak menyanyi, nak menari tu. Maka dia tengok, Ui, ada malam cinta Rasul lah. Ada Habib sekian mai, Ada kumpulan muzik sekian akan mainkan lagu nasyid. Oh, dia pun pergi. Padahal bukan nak agama tu. Nak syahwat nyanyi menari tu. Sebab tu kata, apa nama Sultanul Ulama, Syekh Al-Izbi Abdul Salam rahimahullah ta'ala. Seorang ulama' mazhab syafi'i yang besar. Dia kata, hakikatnya orang sufi yang berzikir menari ni bukan kerana zikir kepada Allah Ta'ala. Syahwat dia nak menari menyanyi tu. Lepas tu dia kata tak ada pahala. Bukan dia nak berzikir. Dia nak menyanyi menari tu. Cuma dia balut zik, uh, nyanyian dan tarian dia dengan zikir. Nasrullah afiyah Okay. So ini syahwat. Tapi kita kata hakikatnya makhluk ni tak boleh bagi kepuasan kepada kita. Kita hanya akan puas, tenang, bahagia Apabila tuntutan kita ini dipenuhi. Dipenuhi. Kita ada fitrah, insting. Di antaranya adalah kita ada akal. Akal kita ni yang dalam otak kita ni dia nak mengetahui, syahwat dia ilmu, dia nak pengetahuan. Dia nak kenai something. Sebab tu akal sentiasa berfikir. Sebab itu tugas dia. Itu adalah syahwat dia juga akal, dia nak berfikir, dia nak mengenal sesuatu, makrifah. Hati nak mencintai sesuatu yang indah. Bila dia datang masalah musibah, dia nak meletakkan harapan kepada sesuatu yang boleh memberikan dia harapan. Akan. Bila dia dalam kesusahan, dia nak sesuatu tempat dia mengadu masalah. So itu itu tabiat manusia. Ya, tabiat manusia yang Tuhan jadikan dia begitu. Keperluan ini, keperluan ini, keperluan untuk dia mengadu masalah ketika dia susah, bila dia nak buat sesuatu, dia kena ada satu benda yang dia letakkan harapan dia supaya dia boleh yakin bahawa dia akan berjaya. Rasa untuk mencintai, dia nak sesuatu yang sangat indah untuk dia puaskan nafsu dia untuk mencintai. Dan akal dia untuk mengenal, dia nak kenal sesuatu yang kalau dia kenal benda tu, dia boleh kenal semua benda. Ini hanya boleh berlaku kalau dia mengenal Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dia bertawakal kepada Allah Ta'ala. Dia mencintai Allah. Dia takut kepada Allah. Dia mengharap merendahkan diri. Memohon hajat kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah kita ni hubungan kita dengan Tuhan apa dia? Doa. Doa. Kerana doa lah kita meluahkan rasa cinta kita kepada Tuhan. Rasa takut kita kepada dia. Rasa harap kita. Rasa gerun kita. Rasa gemar kita. Ke, kita mengadu segala kesusahan, kepayahan kita kepada dia. Sebab tu Tuhan namakan semua ibadat adalah doa. Dan Nabi kata, doa huwal ibadah. Doa itulah ibadat. Man lam yas'alillah yagdub alaih. Siapa yang tak minta dengan Allah, Nabi kata Tuhan murka kepada dia. Itulah hubungan kita dengan Tuhan. Doa adalah pemfahiran perhambaan diri kita kepada Allah Ta'ala. Kita rukuk, kita sujud, kita berdiri depan Tuhan dalam salat kita. Ini semua doa doa kita kepada Allah Taala. Kan? Jadi kita mesti ada hubungan relationship dengan Tuhan. Bila kita ada hubungan dengan Tuhan ini sahajalah ia akan memenuhi keperluan kita. Ia akan memenuhi keperluan kita sebagai manusia. Kita punya insting, kita punya needs. Jadi bila keperluan ini tidak dipenuhi, bagilah apa saja keperluan lain, apa saja syahwat lain, dia tidak akan, tidak akan rasa puas. Dia tak boleh rasa puas pasal makhluk tak boleh bagi dia kepuasan yang mutlak. Kepuasan yang yang sempurna. Sebab yang sempurna ni hanya Tuhan. Tuhan kecantikannya, keindahannya tidak akan pernah pudar walaupun sedikit. Apa saja yang kita minta, dia boleh bagi. Dan dia boleh bagi yang lebih baik. Yang kadang-kadang benda yang kita minta tu tak baik untuk kita pun. Kita tak tahu. Allah akan tukar bagi yang lebih baik. Kan? Bila kita berdoa, kita minta macam-macam kepada Tuhan. Dalam keadaan kita ni jahil. Kadang-kadang ada benda yang kita minta tu, memudarak yang kita. Kalau kita minta kepada makhluk, makhluk mungkin tak tahu. Kita minta something kepada muak kita yang kita rasa benda tu baik. Dan muak kita pun tak tahu. Muak kita hanya tengok benda tu kita suka, dia bagi dia pun tak jangka benda tu lah yang akan jadi mudarat kepada kita. Betul tak? Ada setengah mak bapak. Menyesal. Dia kata, oh, kalaulah kalau lah saya tak bagi. Walaupun benda tu salah, tak ada sebut gitu. Tapi dia sebut benda tu. Kalau dia tak bagi benda tu pada anak dia, mungkin anak letak dia macam ni dan sebagainya. Ada orang dia manja anak dia lebih. Sampai tak marah langsung, sampai tak jentik langsung. Dia rasa benda tu baik, bagus. Dia ingat anak dia akan membesar menjadi orang yang berguna. Tapi rupanya anak dia besar jadi kutu berhak Tahu Kutu berhak ha. Dia pun heran, bersepak Anakku sazali ha. okay. Dia rasa dia beri kasih sayang pada anak dia Tapi dia sedang merosakkan, dia sedang memusnahkan anak dia Seorang so, cikgu merasakan dia buat baik kepada murid Dia, hm, tak apalah Kita bagi soalan periksa yang senang lah budak-budak ni tak payahlah bagi susah-susah sangat kita mudahkan ha. kan rupanya akhirnya budak ni dengan soalan-soalan mudah yang kita bagi tu dia dapatlah cemerlang tapi hakikatnya dia tak cemerlang akhirnya dia menjawab jawatan yang tinggi akhirnya rosak satu institusi jahanam negara naudzubillah min zalik punca dia kasih sayang guru yang tak bertempat Asyapa guru ikutlah cikgu. Janganlah bagi soalan susah, cikgu bagilah maka free. Akhirnya tindakan guru ini meruntuhkan sebuah negara. Nauzubillah minzalik. Dia tak tahu, dia tak nampak kesan tu. Tapi Tuhan Azza wa Jalla bila kita minta kepada dia, dia tahu adakah permintaan kita ini memberi manfaat kepada kita atau memudaratkan kita. So ada benda yang kita minta, tak dapat exactly macam kita minta. Tapi dia ganti dengan yang sepatutnya kita dapat. Allahu Akbar Kabira. Ah. Jadi ini di antara perkara yang kita kena bagi perhatian. Bahawa hati kita ni, manusia ni, dia tidak akan tenang ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingati Allah kita yang tenang. tenang. Zikr Zikrullah ni maknanya kita kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar kabir so dia kata barang siapa yang matanya cerah dengan Allah cerahlah dengannya segala benda cerahlah semua mata dengan dia bila dia kenai Allah ya kita kenai Allah kita akan tahu semua benda kita akan kenai semua benda dan ini kita tahu hakikat kejadian alam ni apa sebaliknya ada hikmah. Kita takkan marah bila benda buruk menimpa kita. Kita tidak akan seronok sehingga jadi sombong dan takabur bila dapat nikmat. Dan kita tidak akan putus asa bila kita kena dosa. Sebab hidup kita ni kita sebut tiga benda tadi. Kita hanya boleh bersyukur dengan nikmat yang Tuhan bagi. Bersabar atas ujian. Beristighfar daripada dosa kalau kita kenai Tuhan. Kita tahu Tuhan kita siapa. Apa sifat-sifat dia. Allahu Akbar. Barang siapa yang matanya tidak seronok dengan Allah akan terputuslah, terpotong-potonglah dirinya kerana penyesalan. Nasrullah al-Afiyah. Dan Allah Ta'ala menjadikan kehidupan yang bahagia, kehidupan yang seronok itu bagi orang yang beriman dan beramal salih. Seperti mana firman Allah dalam surah an nahl ayat 97. Barang siapa yang beramal salih daripada lelaki dan perempuan dan dia beriman, maka kami akan bagi dia kehidupan yang baik dan kami akan berikan ganjaran atas mereka lebih baik daripada apa yang mereka kerjakan ataupun amalan mereka yang terbaik Maka Allah jamin bagi orang yang beriman dan beramal soleh Ganjaran di dunia dengan kehidupan yang baik Dan ganjaran yang lebih baik di hari akhirat Maka bagi mereka lah kehidupan yang, Dua kehidupan yang terbaik Di dunia dan di akhirat Dan mereka lah orang yang hidup Yang betul-betul dapat kehidupan di dunia dan akhirat Allah Akbar Seumpama juga dalam surah an nahl ayat 30 Surah Hud ayat 3 yang tak nak sebut semua dah ada dalam buku Antum boleh baca lah ayat itu dan terjemahan dia Maka orang yang bertakwa Yang muhsin Yang bersungguh-sungguh melaksanakan suruhan Allah Ta'ala Mereka inilah yang mendapat kenikmatan dunia dan akhirat Dan mendapat kehidupan yang terbaik di dunia dan akhirat kerana keelokan kehidupan jiwa itu, keelokan satu jiwa dan kegembiraan hati dan kelazatannya cahayanya, kelapangannya, ketenangannya, keafiatannya daripada syahwat yang haram dan syubhat yang batil adalah nikmat yang yang sebenarnya. Sejahteranya jiwa kita ni daripada syahwat dan syubhat, inilah nikmat sebenar-benar nikmat yang hakiki. Dan tidak ada nis, nisbah, tidak boleh nak buat perbandingan nikmat ini dengan nikmat yang dapat pada tubuh badan, nikmat makan, minum, tidur dan sebagainya. Ha? Dan sebahagian ulama orang salaf di antara disebut daripada Ibrahim bin Adham rahimahullahu taala dia kata law alimal muluk wa abna'ul muluk ma nahnu fihi la jaladuna alayhi suyuf kalaulah raja dan anak-anak raja yang hidup mewah-mewah ni tahu bagaimana kita seronoknya kita dalam kehidupan yang zuhudnya qanaah yang tak ada apa ni mereka akan memerangi kita dengan pedang untuk dapat apa yang kita ada ni Allahu akbar kata Ibrahim bin Adham Ibrahim bin Adham dia anak raja dia tinggalkan semua kemewahan datang hidup zuhud jadi orang sufi jadi dia kata hakikatnya apa yang dia rasa sekarang dengan ibadat dia melazimi ibadat kepada Allah tinggal benda-benda haram dulu hidup zuhud qanaah mengikut sunnah Nabi alaihi salatu wasallam ini lebih membahagiakan daripada dulu dia hidup dalam kemewahan lavish itu semua Allahu akbar kabira kan tak salah untuk hidup mewah kalau kita takwa kepada Allah kita jadikan dia jalan ibadah kita akan rasa aman dan bahagia tak salah untuk hidup miskin kalau kita takwa kepada Allah kita akan rasa kaya kaya tapi tak takwa kepada Allah, Tuhan akan bagi dia rasa macam miskin. Miskin tak takwa kepada Allah, na'udzubillah min zalik. Ini teruk atas teruk. Okay. Allah wa'alam bersawab. Kita tengok ada soalan di sini dah sampai. Dia kata, hmm, Ana ambil soalan yang kedua dulu. Orang yang pergi mali selawat-selawat, anda ambil teruk. Apa tu maksudnya? Tak faham soalan orang pergi majlis selawat nak ambil tau. yang tercabut maksudnya apa tu? Pergi majlis selawat ambil tau. Apa dia ambil tau? Mungkin maksud dia dia pergi majlis selawat tu pasal nak ambil tau. Orang yang ada ilmu dia tak perlu ambil tau lah. Biasa yang pergi ni orang jahil. Lah. Ada orang yang dah tahu benda tu maksud dia tak lah. Dia orang yang pergi tu pasal dia tak tahu lah. Dia nak ambil tahu macam mana dia tak tahu apa. Ha, Tentulah orang tu jahil. Allah wa'ala. Mungkin itu maksud soalan dia. Dalam sehari dua ni pengikut salafi. Pecah. Huh. fatwa ni bukan baru. Fatwa ni dah lama. Fatwa berkenaan dengan Syekh Ali Hassan Al-Halabi rahimahullah ini dah lama. Dah berkurun-kurun dah bertahun-tahun lamanya dan telah pun dijelaskan maufik para ulama dan benda ini juga bukan benda baru semalam jadi dia dah berlaku sejak isu Abu Hanifah rahimahullahu taala dan kita telah pun bincangkan dalam kelas kita tentang masalah iman dan sebagainya kita dah jelaskan masalah ini so, dia tidak adalah isu sangat cuma ada orang yang cuba nak ambil kesempatan menyebarkan ideologi-ideologi khawarij dan sebagainya mereka ambil kesempatan yang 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 poinnya sekarang ni bukanlah orang salafi tapi ada orang yang cuba nak ambil kesempatan dalam masalah salafi nak menyebarkan ideologi takfir ideologi khawarij ha? itulah Syekh Ali Al-Halabi di antara musuh ketat golongan khawarij ha? apa nama anda ingat masa last trip yang mai bulan-bulan sini Malaysia Indonesia tu dia ada pergi dibawa ke tempat tahanan da, Daesh di sebuah negara di, belah belah Asia ni memang mereka begitu anti dan marah dengan dia. Depa orang yang Syekh banyak banyak juhud dia banyak kepada melawan fikrah takfiri. Kan? Okay. So, tidak ada isu, tidak ada isu itu nanya tidak kaitan dengan apa yang dikeluarkan. Ini hanya golongan yang menangguk di air keruh. Dan mereka pun tak faham apa dia isu yang sebenarnya. Mereka tak ada pengajian pun tentang masalah iman, masalah tentang mana irja yang boleh mengeluarkan seorang daripada ahli sunnah wal jamaah kerja yang tidak mengeluarkan orang bila sunnah wal jamaah, masalah berhukum. hukum. Dia pun semua ni jahil tidak ada apa pengetahuan. Jadi dia bukan isu orang salafi pecah tapi di sini ada golongan yang cuba nak menangguk di air keruh, nak menyebarkan ideologi yang tersembunyi. Yang tentulah ideologi itu ditolak oleh Lajnah da'imah dan juga semua ulama al-sunnah wal jamaah. Ideologi khawarij. Allahul Musta'an. وَقَالَ آخَرُ Dan kata orang lain pula, إِنَّهُ لَيَمُرُّ بِالْقَلْبِ أَوْقَاتٌ أَقُولُ فِيهَا إِنْ كَانَ آهْلُ الْجَنَّةِ فِي مِثْلِ هَذَا إِنَّهُمْ لَفِي عَيْشٍ طَيِّبٍ Dan kata orang lain pula tentang bagaimana tenangnya hidup dengan Allah Ta'ala ini, hidup dengan mentaati Allah. Dia kata, sesungguhnya berlalu pada hati aku ini, waktu-waktu yang aku kata, jikalau ahli syurga berada dalam keadaan ini, pun dah cukup hebat. Maksudnya dia dia rasa dalam ketenangan hati dia di dunia ini. Dia kata, eh kalau di syurga hidup macam ni pun dah rasa hebat lah. Tapi macam mana syurga lebih lagi. Maksudnya, lepas tu Syekhul Islam kata, dalam dunia ni ada syurga yang kalau siapa tak masuk, tak masuk syurga akhirat. Allah Pak Kena masuk syurga ni dulu. Syurga hati. Ah, ni dia perkataan dia. lah. وقال آخر إن في الدنيا جنة هي في الدنيا كالجنة في الآخرة فمن دخلها دخل تلك الجنة ومن لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة يعني بكتا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى لأن يعني دنيا ابن تيمية كتا ada شرقة أن يعني سابقا تعمسوا تعمسوا في آخرة كتنانا كلا ذاتا بالعبادة حلاوة الإيمان كما إيمان

Ditanya, Ya Rasulullah apa dia? Hilakul zikir, majlis-majlis zikir, majlis-majlis ilmu. Okay. Wa qala ma baina bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. Nabi kata, apa yang ada di antara mimbarku dengan rumahku adalah taman daripada taman-taman syurga. Sebab apa? Di sini tempat Nabi SAW memberikan pengajaran agama kepada sahabat dia. Wahyu turun di situ. So dia adalah taman daripada taman-taman syurga. Dan memang Allah Ta'ala akan angkat Raudah ini yang dinamakan Raudah dalam Masjid Nabawi itu ke dalam syurga. Dan Nabi sebut dia adalah syurga sebab apa? Di antaranya sebab dia Nabi sebut begitu ialah kerana di situlah tempat wahyu turun paling banyak Nabi menyampaikan pengajaran uh, al-Quran dan hadis kepada para sahabat radhiyallahu anhum. So di situlah tempat orang rasa tenang, tempat beribadat. Kita duduk dalam syurga. Bila kita masuk dalam ibadat, kita masuk dalam syurga hakikatnya. Kalau kita tenang, kita tatmainnul qulub bi zikrillah hati kita akan jadi tenang dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala ala bizikrillah tatma'innul qulub dari segi syatur rahim ulama kata orang yang tidak berbakti kepada ibu dan ayah tak ada guna baktinya kepada orang lain dan maksudnya dengan orang lain dia baik tapi dengan keluarga dia tidak baik tak ada faedah. Maka sebab apa? La yadkhulul jannata qati'u rahim. Tak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. So, Sebablah baik apa pun Tuhan tak pandanglah. Sebab yang diwajibkan lebih awal ialah pada keluarga dia. Kita nak banyak zakat pun syarak suruh cari adik-beradik kita yang miskin dulu. Kan zakat harta yang kita tahu zakat ada dua. Zakat harta yang zahir macam kalau kita ada perniagaan. Yang ini ialah zakatnya wajib kita bagi kepada pemerintah. Tapi ada zakat harta yang bertin Harta zakat duit simpanan kita sendiri dalam bank. Bukan ada orang tahu. Itu kita yang simpan. Kan dalam bank buah bantai kita apa semua. Campak-campak kita kena keluar zakat. Yang ni carilah adik-beradik kita yang miskin susah dulu. Yang bukan di bawah tanggungan kita lah. Yang bukan nafkah dia tak wajib atas kita. Sampai terakhir itu. Syarat semua. Sedekah kepada adik-beradik, kepada keluarga kan? Disuruh kita infakkan harta sedekah yang paling utama ialah pada zawil qurba kepada adik-beradik dulu. So kalau dia sibuk pergi bantu orang miskin sana orang miskin sini yang dia tak kenal tapi tak tolong pun adik-beradik dia yang susah tak ada makna. Tak ada makna. Walaupun kita taklah kata Allah Taala tak pandang langsung kebaikan dia tapi ya itu antara sebab kemungkinan antara punca yang boleh menjadikan dia tidak mendapat manfaat daripada apa yang dia buat dan kita takut benda tu nanti akan mengundang riak. Sebenarnya dia buat benda tu bukanlah kerana ikhlas nak menolong tapi sebab riak. Tolong adik beradik orang tak tahu. Tolong orang yang bukan adik beradik orang nampak. Masalullah al Ya, so kita kena hati-hati. Ada soalan lagi? So kita berhenti sampai setakat ni dulu insyaAllah. والله تعالى على بالصواب سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك صلى الله نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته